Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Hari ini kamu akan belajar bersama Cikgu Ramli. Jom murid-murid. Pendidikan Kesihatan Tahun 1. Tajuk pelajaran hari ini ialah Ketahui Ubat. Baiklah murid-murid, marilah kita sama-sama melihat jenis-jenis ubat. Jenis ubat yang pertama ialah kapsul. Jenis ubat yang kedua ialah cecair. Jenis ubat yang ketiga ialah krim. Dan jenis ubat yang keempat ialah pil. Begitulah jenis-jenis ubat yang perlu kamu ketahui. Sekian, terima kasih. Sehingga berjumpa lagi. Bye.